Wah, gak saat nak kau ya. Wah, ini bak saya tu enjoynya awak. Ini jauh way way saat nama. Ini awak ni cukup dah mahu ni mahu cukup dah mahu tu je. Pupan tu mahu pelan pelan. Membuat eh, membuat. Wah, buat saat coy mahu. Jadi lo awak kau ya. Wah, enak. Em.